Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar? Hari ni kita nak tengok satu lagi raket eh, Squash brand Dunlop. Okey, Pro 12. Okey, Pro 12. Cantik lagi color, berkilat-kilat. Okey, brand Dunlop warna hijau. Okey, cantik lagi ni. Ni raket squash nak practice badminton pun sesuai ni. Okey. Bagi grip tangan dia, bagi power sikit main badminton, so gunalah raket squash. Okay, so dia punya berat tu sesuai eh, untuk berlatih lah, untuk berlatih main badminton. So raket squash brand Dunlop, siap cover eh, cover dia pun ada tu, tu cover dia. Okay, tengok. Okay, Pro 12 cantik lagi eh, kilat lagi color dia, chrome dia. Harga RM60 sahaja. Okay, area dengkil, nak post pun boleh, tak ada masalah. Okay, Pro 12 Dunlop warna hijau eh, hijau lawa lagi. Okay, dia punya grip pun boleh, kalau nak tukar pun boleh eh. Okay, tak ada masalah. Itu untuk grip je lah. Okay, itu sahaja untuk kali ni. Jangan lupa subscribe, like, komen. Okay, terima kasih banyak atas sokongan semua. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Jumpa lagi.